Okey, hari ini King Sediti akan berkongsi tentang cara menukar tayar yang betul. Bagaimana untuk menghasilkan pickup yang kuat dan top speed yang kuat. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir! Allahu Akbar! Jangan lupa nyalakan locengnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini King Sediti akan berkongsi tentang cara menukar tayar yang betul. Bagaimana untuk menghasilkan pickup yang kuat dan top speed yang kuat. Okey, straight to the point. Atas permintaan sebahagian kawan-kawan kita, untuk menjadikan motor kita lebih pickup, sahabat-sahabat semua boleh tukar tayar sahabat semua. Saiz belakang 60-90 belakang. Belakang ingat ni 60-90 60/90 belakang. Depan bubuh 50-90 depan. Belakang pakai 60-90. Depan pakai 50-90. Sebab apa dia berbeza daripada segi saiz depan dan belakang? Kerana belakang memerlukan permukaan yang agak lebar dan depan tidak perlu. Tak perlu sangatlah. Jadi untuk stabilkan motor tu pergi dengan keadaan selamat, pick up tadi, pakai belakang 60-90, depan pakai 50-90. Memang tuan-puan rasa pick up yang melampau lah daripada motor tuan-puan. Motor standard ke, motor dah buat ke boleh pakai, tak ada masalah. Okey, itu yang untuk main pickup. Okey, untuk main highway, kita nak main lajak ni. Supaya gear 4 tu, motor kita akan pergi. Okey, jadi untuk menjadikan motor kita tu top speed dia makin pergi, jadi kita perlu stabilkan keseimbangan tayar. Tak perlu besar sangat lah. Okey, jadi apa yang kita perlu tukar untuk main highway ni? Okey, apa tayar yang betul untuk kita main highway? Untuk spek standard ataupun standard modified ataupun full modified. Okey. Tuan-tuan tuan-puan boleh pakai saiz belakang 80-90, depan pakai 70-90. Macam tu. Okey, sebab apa King Sediti sarankan pakai 80 belakang depan 70? Okey, sebab kita nak bagi motor tu stabil daripada segi keseimbangan. Okey, jadi belakang pakai 80-90, depan pakai 70-90. Ingat highway ni panjang. Jadi tayar cepat botak. Kalau pakai yang besar lagi tu boleh je, tak ada masalah. Tapi ni King Sediti bagi tahu untuk keadaan yang stabil, untuk kesesuaian semua jenis motosikal. Untuk kat pecah lah. Jangan pakai kat superbike pula, pandai gali. Pakai saiz 80-90. Lain macam orang kan. Okey, jadi ingat untuk kategori kat pecah ni, motor standard pun boleh pakai, tak ada masalah. Belakang pakai 80 untuk highway, belakang pakai 80-90, depan pakai 70-90. Okey, setakat ini saja perkongsian King Sediti. Okey, berjumpa lagi di video yang akan datang. Kalau belum subscribe, tekan logo Sediti belah kanan tu, subscribe. Okey, jika nak tengok video-video King Sediti yang seterusnya, boleh klik video di sebelah kiri ni. Pilihlah. Okey, berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.